Tuh, kalau si Fajal oke, saya cek tiket kali ya. Di wilayah Memon ya tuh, nah saya yang ya tuh oke tuh kali. Ya, tuh belum kan. Kita mau ngomong mana nih? Ya, mohon dong. Saya mau pagi naik. Baik, kita sekarang di kita. Dari. Kita mau ke mana? Tak haji. Yeah, hello everyone. Welcome back to new video. Ini kan ya, kamu nak tangan nih? Kalau kopi pajak, itu yang dengan baik. Ya, tapi urusan nasi tu, tapi apa apa baik. Kita tangan ni kapa, tak go travel tu ya. Boleh ni tu, tapi kita pun nasi mana duduk sah tu ha. Tapi supaya aku seno angparan kopi pajak, mana pajak sedih sama tapi supaya aku ni dek. Kita kena dominis pis kamu pun nasi tu. Mungkin tapi urusan pajak pura, tangan aku nak gaya mahal tu sih. Nah les hoi tan asa kedek polis pe gon tasuk mana sih kana asuk late ba Nuh siang saja kalau kita ini mana itu payah kalle. Tak oh polu tawar thang. Tanai di. Kutung ma dai nadi. Iya aku patu di. Kita pakai rohan file hamba thang mai pikra. Keler mah pay tis mana isang pay tis kok. Enggak tahu kita lagi ada, enggak tahu ni robai. Direct yang lama robos, yang pernah jaga pasak lah. Kau perlu mal lepas ni mana? Apa perlu lepas ni tak nak? Jadi lah, apa faham sok kelika? Enggak tahu rasa rasa terasa sok kelika lah. Baca gay. Le. Tahu kan rosi faham jalan ke? Saya sasa tiffin kelika lah. Jangan mahu thoya, mahu thoya. Macam saya rosi begini sebiran ni, mungkin saya rikoi rikoi istong teko. Tahu rasa kelika, bukan mahu thoya. Kamu mui juga, sih. Mau, sih. Tinggal lagi hantar. Asyik kena mui tahu ya. Boleh alam. Tidak tahu lah, roti lah tahu lah mui tahu ya. Mui lo, boleh alur lo. Mau tarik pasir pasir boleh koklu simi sih. Koklu, koklu simi masih mui. Ingat tapi, hanya hanya tanah pikiran. Ingat roti, ingat sop ketahuan. Kotong kotong mati. Ingat tapi kena. Rohman baca lapis naita. Ingat pelan kasar. Mau nanti tapi bawa motor vlogging apa kena. Oke, tapi aku direct motor vlogging zakan dulu, malah habis nih. Parah tangan ni, Splendor pak, tangan ni terlek terlek. Bawa Splendor pak sih, kalau esok sini jadi university kita, kalau esok, pura student of the year ni, kalau sidan mulut terhadi, mau airport boy, pak ya tang tahun ni ada boh, kalau esok, tete, ter, kis tang tahun ni ada boh. Tahu kena siang orang putera kami ko, kau mau yang urusan ni boleh parah ni. Kita hantar supaya guna ke batal. Di sini maru saya tak lagi rahim. Saya batal lagi mana? Bin pelaya mehman jado, langsung saya yang jado rakyat sebelah. Kita tahu ang tua seksi ni apa yang kita urusan video kais tengah. Iya. Ada bandar aku sih tu. Lepas tu ada jalan orang itu boleh hantar ke tal. Sampai kita lihat lekat di kubu kuzan dan nuhal dia pun nanya. Tapi kena yang daroy malah. Anda sonjoy jomat ya. Kita bawa seorang mau mai rusa lagi kereta kesia. Mai rusa itu agak bat ini. Mai rusa lagi. Ayo bawa bawa masa na. Kita turun dia tu bila. Tapi kena mau mai rusa lagi kereta. Mai. Mai. Betul. Kesia. Yang darah seno maya kayu tu mah. Ambai marah, tapi yang kita lagi dah. Ambai. Ambai jadi. Neriaga. Tak, maya rasa lagi dah kisah. Tuk belanya. Okay, maya rasa kalbai bi. No way, malay fish nindo. Okay, naik tu lagi video pay asak. Okay, tak tu horsing paling handu sengkai mana di porsi. Alak kosalah, alak kosalah. Inke direct nak buy, nak ros, soi pun ada. Eh, kira tak macam tu, orang buy macam sama jaga. Kita rukun cerau macam mana inke buy? Eh, macam ni. Kita macam tu, kita buy macam sama. Nampun gue himun perih nak soi perih. Bila end kelas ni, kita naik lagi video pay asak. Seng tu yang rukun macam ni, hai. Thomas sama kita file pun ada panah ni. Kaza kita lay pun ada. Jeng tu hai yang tahu nih, Thomas sama kita seorang pandai pay pelik juga, memang gear waktu pay pelik hai. Rangno rosu klan kelas nih Thomas ni tak. Hai nama le? Gear waktu pay pelik mana ya pak? Rang rosu klan kelas nih sih le. Rang maru nih. Pas dek kita bawa nong nong perus nih yang sini. Bukan ini naik, bukan pasti ko. Sini lagi koror.
belai Malaya tuh sih deg lah. Usang upatan loh, upatan pada apa yang ber teri kan kok. Ani busy ba. Ang mana yang busy ba koros lain Malaya. Inke dosin yang pior sama musik sana dia. Live bukai di, live bukai di, like bukai di, love bukai di. Like dia pun live, love sekali di love. Hazak mana rodi ta? Hazak mana rodi? Naik di video no. Ni orang tuai be entertain sengkai ni, sengkai angkai ya, anlo ke kaya ta. Tesha video no. Mana kaya bono tesha grow up kaya ta. Tesha success sengai jabo ni aman no. Support kaya di, subscribe kaya nta pok di. Just success kaya kau. Share kaya nta pok di. Ang tu deh MNC. Ani friend, ang boni video naib, boni video by take aisha no promote kai rolas na, ani dos, hams motor vlog, ani dos, ani best friend. Tapi boh panai tamu itu bon bapak nak kisah problem tu kaya kaya pasang, tini sama pasang family aja. Bono boh support rolas je, bono boh support rolas je, bro ni channel tu kaya grow up pun kaya, tu kaya mung me. Kau kaya aisha, mana jessie ni bro, boh nak support kaya ni mana ta, tak jatuh. Tapi kon ko tak kisah pun, mana itu kau lah. Kau sih nampak ba, bahu yang borok ba kerja sabut kelir itu, bagus sih nampak kerja khusus kau ni hebat ba. Teh kau sih kok, ane buat channel tu mudo. Apa ang 2018 ini streaming channel kau ni zah apa ang blog kaya ko, ya kerja stock ko tunggu itu mata. Ane ke kisah zaman dia ni dong ni disha kerja kan borok, teh disha kasih semua kan nol ke nol ni. Makanya local dance paran local dance. Baik, kita sagra sih kita. Dari vlog ke rumah tak haji. Kayang di tadi. Sama ya. Oh, kamera udah hijau dong lu. Apa nih? Beren Nike besar sih. Saria. Hasil dari Saria. Sama Rempa. Sama Rempa, sama Rempa nih beri. Ha. Masih kok, masih ada.